Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Yang dimuliakan Profesor Datuk Nur Azlan Razali, saudara saya yang saya telah kenal lama, Profesor Nur Hashimah dan juga rakan-rakan daripada ATMA, saudara-saudari yang dihormati sekalian. Saya terlebih dahulu ingin menyampaikan rasa terharu dan rasa begitu terhormat kerana diberi kesempatan untuk berbincang sedikit tentang satu perkara yang agaknya rapat dengan jiwa saya. Dan selepas mendengar CV tadi, agaknya masing-masing tertanya di mana bidangnya yang berkaitan dengan tamadun ini. Semuanya tidak ada kena-mengena dengan apa yang saya buat selama ini. Satu pengakuan adalah saya tidak ada kepakaran dalam bidang yang apa yang nak saya katakan. Tercetusnya ilham untuk berbicara tentang hal ini adalah kerana sewaktu saya menjadi Naib Chancellor hampir 10 tahun. Saya menjadi Naib Chancellor ketika dunia berubah daripada abad ke-20 masuk ke abad ke-21. Orang ramai semua bercerita tentang what is the change to come. Orang bank, orang bisnes khususnya. Tapi orang universiti nampaknya tidak begitu ceria dengan perbincangan ini. Seolah-olah universiti itu akan kekal dalam bentuk yang ada pada abad ke-19, ke-20, ke-21. Seolah-olah kita tidak akan mengalami satu perubahan. Kalau perubahan pun kecil-kecilan saja, tidak ada perubahan yang besar. Saya tertanya-tanya, what is university in the 21st century? Ya. Oleh kerana saya menjadi Naib Chancellor sebagai satu perkara yang spontan. Ya. Saya balik daripada umrah dan tiba-tiba dapat berita sudah dijadikan Naib Chancellor. Tidak dapat berfikir apa itu Naib Chancellor dan apa yang nak dilakukan. Oleh itu saya bertanya, what is the difference in the 21st century for the university? Ini satu persoalan yang saya cari dan tidak dapat jawapannya. Sehinggalah tahun 2005 apabila saya menghadiri dan dijemput pergi ke Luxembourg to attend a conference Prof called the Universities of Tomorrow. Yeah. For the first time in my life, I begin to find out that university ini sebenarnya bukan satu benda yang konkret. Dia berubah dan dia boleh berubah. Yeah. So, dalam Luxembourg saya berjumpa satu profesor yang saya mungkin ingin perkenalkan kepada UKM, Profesor Suhail Inayatullah, a futurologist, a person who is expert in predicting what is the future in a methodological way, bukan angan-angan mak jenin. Ya. Dia ada prosesnya. Dan saya berbincang dengan beliau dan mengatakan, bolehkah datang ke USM supaya kita juga boleh berbincang tentang di manakah USM akan berada pada tahun 2025. 5 tahun selepas wawasan 2020, kerana bila kita berhenti di wawasan 2020 dan kita punya mindset memang wawasan 2020 lah. So 5 tahun selepas wawasan 2020, di manakah letaknya universiti? Yeah. So dia datang pada bulan Mei 2005, kita adakan satu workshop. Dan dalam workshop itu selama 3 minggu kita dapat 6 senario. 6 senario di mana Universiti Sains Malaysia akan berada pada tahun 2025. Satu senarionya is what we call the dead university scenario. The dead university scenario maknanya USM tidak payah buat apa. Begitu sajalah. Ya, kesudahannya universiti ini akan pupus dan akan hanyut dan akan lenyap dalam sejarahnya. Yang lain mempunyai banyak dimensi. Satu dimensi yang paling kuat apa yang dipanggil sebagai the sustainability-led university. Berceritakan tentang perkembangan dunia dari segi iklimnya, dari segi persekitarannya, dari segi berbagai-bagai seperti mana kita dapat sekarang, pemanasan global dan sebagainya. Dan ini menjadi satu tumpuan bagi universiti. Dan 1 tahun 8 bulan kemudian saya cuba cascade down, melibatkan semua daripada pelajar, pensyarah, ya, untuk memahami what is a sustainability-led university.
Dan kebaikan daripada ini adalah apabila universiti ditawarkan ataupun diwar-warkan tentang Apex University, kami di USM sudah bersedia. We already got all the documents ready, hanya perlu kita compilekan saja dan kita submit. Dan sebab itu insya-Allah agaknya kita dapat this Apex status dalam hal ini. Jadi soalnya sekarang ini masih tertanya-tanya where we will be in the 21st century. Ya. Dalam hal ini saya melihat banyak perkara-perkara yang sebenarnya sebagai Naib Chancellor saya mengakui kelemahan saya sendiri. Sebagai seorang sains, saya mendapati bahawa ilmu saya tidak lengkap. Di bawah saya sudah ada 50,000 siswazah yang lepas sebagai pelajar. Tetapi saya merasakan mereka tidak dapat ilmu sepenuhnya kerana ilmu sains yang saya bawa tidak melengkapkan diri saya untuk menjadi seorang quote-unquote pemimpin universiti. Oleh itu saya balik-balik, go back to the basics and mendapati bahawa banyak perkara sebenarnya ketinggalan dalam bidang ilmu yang ada sekarang ini. Yang ini saya akan cuba kongsikan dengan saudara-saudari. My last time before saya keluar dengan universiti, saya membuat satu seminar yang kita panggil the decolonization of the university or decolonizing our university. Kita menghimpunkan 60 akademik lebih daripada 20 buah negara, termasuk Amerika Syarikat, termasuk dunia-dunia selatan, ya, dan membincangkan apa itu ilmu dan bagaimana hendak kita bawa ilmu ini ke depan. Dan buku itu saya telah berikan kepada Naib Chancellor, mudah-mudahan sebagai ilham bagi beliau untuk melihat apakah dia yang perlu dilakukan. Bagi saya, Universiti Kebangsaan Malaysia mempunyai satu keakraban yang cukup. Ya. Masa saya belajar di sekolah, Malay College Kuala Kangsar, apabila orang nak menubuhkan UKM dan meminta derma, saya teringat saya memberi lebih kurang RM300 daripada simpanan saya sendiri untuk menubuhkan universiti ini. RM300 tak banyak, ya, tapi untuk pelajar pada ketika itu saya rasa agak banyak. Kerana apa? Saya merasakan UKM adalah tempat untuk kita memelihara budaya, bangsa dan paling penting sekali nilai bagi kita. Ya. Bila saya pergi ke Barcelona, the Catalan will say to me, Barcelona University is a university of repository of all things Catalan. Yeah? This is a university that eventually will lead to the split of the Catalan country from Spain. Kerana dia mempunyai khazanah ilmu yang cukup banyak dan dia berani membawa hujah ini ke hadapan. Di Malaysia, saya merasakan UKM is the place. There's no other university that has this entitlement except for UKM. Dan saya harapkan perbicaraan hari ini boleh mula mencetuskan satu pemikiran bagaimana hendak kita lakukan ini masuk kepada abad ke-21 dan seterusnya. Ini kerangka lebih kurang yang akan saya bincangkan. Ya. Saya akan melihat bagaimana tamadun itu berubah, bagaimana ilmu berubah dan bagaimana kesudahannya kita kesampingan dalam perubahan ini. Bagaimana orang-orang Asia, orang-orang Islam dan orang-orang Malaysia ketinggalan dalam hal ini bukan kerana kita ketinggalan tetapi kerana memang kita dicicirkan dan kita tidak dapat menangkap apa yang berlaku dalam hal-hal sedemikian. Konteksnya cukup mudah. Kalau kita lihat tamadun-tamadun lama, kita akan lihat tamadun-tamadun lama ini lebih berkisar di negara-negara Asia. Tempat-tempat gunung ganang, tempat-tempat bukit bukau, tempat-tempat di mana ada sungai dan sebagainya. Ini adalah tempat di mana tamadun bermula. Ya? Very simple way. Kemudian tamadun itu dipecahkan kepada banyak lagi tamadun. Ini adalah peta-peta yang lebih kurang memberi kita satu gambaran di mana tamadun itu berada. Kita lihat tamadun barat itu seolah-olah terpisah di tempat-tempat seperti di Amerika Syarikat dan di Britain. Ya? Dan paling-paling penting sekali adalah tempat-tempat yang di mana bukan di barat letaknya, tetapi mempunyai nilai dan juga aspirasi barat, khususnya di Australia. Yeah. So it is not a geographical location, it is a mindset location. It doesn't matter where you are, but if you are European,
you can be a European in any part of the world. Ini adalah konsep kesejahteraan bagi saya. Orang Melayu tidak perlu berada di Malaysia, orang Melayu mungkin berada di mana-mana saja, tapi kemelayuannya itu tetap berada di situ. Bukan maknanya orang Melayu pergi ke barat, dia terus menjadi orang putih. Ya? Lupa bangsanya, lupa bahasanya, lupa budayanya. Ini satu perkara yang saya rasa cukup penting untuk kita ketengahkan. Seorang cendekiawan yang mempunyai satu pandangan yang cukup saya rasa menarik adalah melihatkan bahawa tamadun ini naik turun. Ya? Mula dengan penaklukan, kemudian budaya itu berkembang sebagai satu tamadun, dan ini tamadun yang akan kekal bagi bangsa dan budaya tersebut. Kemudian akan sampai ke satu puncak, dan puncak ini bagi saya seperti apa yang kita lihat sebagai Google hari ini. Ya? Dia boleh mencapai aspirasi-aspirasi melalui jaringan-jaringan yang tertentu, walaupun bukan dalam bentuk teknologi. Dan dalam ujahan Khaldun ini, tamadun itu akan pincang dan akan jatuh. Dan kemudian akan bangkit tamadun yang lain, bergantung kepada perjalanan masyarakat yang ada pada ketika itu. Naik turun ini saya rasa berlaku dalam banyak hal. Ini yang saya dapat lihat apabila universiti bertukar corak daripada masa ke semasa. Kalau kita mula daripada zaman prasejarah, kita masuk kepada tamadun Yunani, sudah ada satu bentuk universiti, the Academy of Athens misalnya. Ya. Kemudian kita pergi pula kepada tamadun India, tamadun China, kemudian naik turun pula kepada tamadun Roman, masuk tamadun Islam dan masuk kepada tamadun moden, dan di sini mula titik permisahan. Di mana kita mula melihat bahawa universiti itu didefinisikan dalam berbagai-bagai cara. Baik dari segi ilmunya, baik dari segi dengan pakaiannya, baik dari segi dengan prosesnya, baik dari segi penampilannya, semuanya ini diberi satu pentarifan, this is university. Sebelum itu istilah universiti langsung tidak wujud. Ya? Dan pentingnya ini bagi kita untuk memahami where are we in the scheme of things dalam hal ini sebagai satu budaya bangsa yang lain. Ya? Dan sekarang ini kita lihat universiti itu mengambil corak yang lain, menggunakan teknologi yang MOOCs-nya dan sebagainya. Oleh kerana teknologi ini berkembang pesat, kita mengatakan bahawa satu ketika besok universiti ini tidak akan wujud secara fizikalnya, ia hanya wujud secara virtual. Ya? Dan ini sudah mula diperbincangkan sekarang, whether it's a global virtual university ataupun tidak. Dan akhir sekali, yang paling penting bagi saya adalah akan wujud satu lagi bentuk kebangkitan ataupun renaissance yang berlandaskan kepada bukan saja ilmu, tetapi budaya dan nilai. Ini kita boleh lihat kalau kita lihat secara terperinci apa yang berlaku di Korea. Yeah. The Winter Sonata, the K-pop, and the K-culture. Perkataan K itu sudah seolah-olah didominasi oleh orang Korea. Yeah. Sekarang ini mereka sedang membangunkan satu lagi virtual center yang saya dimaklumkan berharga lebih kurang 2 bilion untuk mewar-warkan budaya Korea itu kepada seluruh dunia, kerana mereka faham kalau mereka nak menakluki dunia, budaya adalah salah satu daripada caranya. Ya. Ini kita ingat seolah-olah satu benda yang kebetulan, tetapi bagi orang Korea, mereka melihat ini sebagai satu strategi untuk melebarkan budaya dan juga bangsa mereka. Ya. Saya bercakap dengan Datuk Razali tadi, kita berkata tentang konsep sejahtera di USM, ya, kampus sejahtera dan kesejahteraan daripada konsep orang-orang Melayu. Sekarang ini di Korea sudah terbangun apa yang dipanggil sebagai the Sejahtera Center, with the Sejahtera Network and the Sejahtera Scholarship, with the Sejahtera Fellowship. Dan mereka menggunakan istilah ini sebagai satu istilah untuk merangkai semua orang-orang di Asia berpusatkan di Korea. Yeah? And that is how they take culture as a stepping stone forward to bring the Korean knowledge and the Korean
sort of aspiration forward. So di dalam konteks inilah saya merasakan ATMA memainkan peranan yang cukup penting. Where is the cultural value of Malaysia? Where is the cultural value of the Malays? And how do you then move forward to bring this into another way of, providing knowledge to the world as such. So kalau kita lihat istilah-istilah itu, kita akan berbalik-balik kepada apa yang berlaku di Asia. Kita sudah ada universiti awal-awal lagi sebelum adanya Oxford, Cambridge, Bologna dan sebagainya. Ini Universiti Nalanda pada abad ke-5 hingga ke abad ke-12. Universiti ini sekarang ini sedang dipulihkan balik oleh Amartya Sen sebagai satu universiti yang unggul di India. Membawa balik ciri-ciri lama bagi sebuah universiti yang agak tua di rantau Asia dan juga di dunia. Dan mereka mengatakan bahawa it is a great monastic cum educational institution. Note the word monastic. For Oriental arts and learning in whole Buddhism world, regarded as one of the greatest university of ancient time. See how they craft the word of the university. It is not entirely materialistic in nature. It is very much spiritual and it's also cultural in its own dimension. Itu universiti yang ada. Banyak universiti-universiti lain yang ada sebelum universiti-universiti yang kita kenali di Barat, baik di Turki ataupun di Athens itu sendiri. Di Athens ini is a fresno written by Raphael in I think 1593, dan kalau kita lihat orang-orang di Athens itu dalam gambar-gambar ini, kita akan terlihat satu manusia yang dipanggil sebagai Ibn Rushd. This is Pythagoras, this is Ibn Rushd, there's Socrates, there's also Plato and everybody else in that. Maknanya mereka sudah mengiktiraf bahawa ada juga cendekiawan-cendekiawan yang bukan Eropah, people like Ibn Rushd, Ibn Sina dan sebagainya, sebagai sumber ilmu bagi mereka. Tetapi mereka tidak melihat ini sebagai satu sumber yang agak dominan, bagi orang Barat. We will go into that a little bit more. There is a fresno in one of the buildings of the university, and we have another kind of university yang dipanggil sebagai Baitul Hikmah, the House of Wisdom. Ininya terbina di Baghdad dalam sekitar tahun 600 hingga 1400 selepas pupusnya tamadun Islam pada ketika itu. I'm giving you all this background story so that you can relate to what's happening later on in the 21st century. Dan Baitul Hikmah ini dalam ketika Amerika Syarikat cuba menakluki Baghdad adalah salah satu daripada sasaran mereka. These are pictures taken from by colleagues in University of Chicago yang melihatkan bahawa Baitul Hikmah itu sebenarnya digunakan sebagai sasaran kerana orang-orang Barat faham the moment you destroy the center of knowledge, you will destroy the culture, you will destroy the civilization. The same thing in Bosnia. Kalau kita pergi ke Bosnia, kita akan dengar cerita bagaimana mereka cuba menyelamatkan library mereka dengan membawa buku keluar, dengan membuat tunnel-tunnel yang tertentu dan menyeludup buku mereka keluar, kerana ini menjadi sasaran bagi orang-orang Serbia. Nah, saya bawa ini kerana kita ada perpustakaan, tetapi kita sendiri tidak menggunakan perpustakaan kita sebagai satu lonjakan untuk kehadapan. Most of our library are bare. I know when we visit one university, saya mengatakan dengan university, saya kata, your library is very well disciplined. The books are very well arranged. Dan jawapannya kata, not because it's well arranged, nobody uses it. Kita tidak menilai library itu sebagai satu tempat di mana kita boleh melonjakkan budaya dan juga ilmu kita keluar. Kita lebih banyak ada shopping mall di sekitar. Dalam shopping mall nak cari satu kedai buku, na'udzubillah punya susah. Kalau ada pun buku-buku yang menjual magazine dan sebagainya. Mengapa tidak? Every shopping mall must have at least 10 bookstores.
or one library sekurang-kurangnya untuk memanfaatkan ilmu. But this is not part of our culture. But look at this group of people yang membuat satu Baitul Hikmah bukan saja sebagai research tetapi sebagai a translation, a sort of a translation sort of a center. And the book that is translated in Baitul Hikmah, kalau kita menterjemah satu buku, dia akan dibayar seberat buku yang kita terjemah dalam bentuk emas. Sebab itu ilmu-ilmu daripada tamadun Yunani, tamadun Rom, semuanya diterjemahkan oleh Baitul Hikmah yang kemudiannya dimanfaatkan oleh orang Eropah dalam Renaissance mereka. In our case, kita terjemah satu buku, satu lai agaknya berapa sen jualnya. Ya. Sebab itu kita tidak mendapat buku yang terkini kalau Naib Chancellor nak mengadakan persada Chancellery. Ya. Terjemahan saya rasa cukup penting. Saya pergi baru-baru ini ke tempat di Skandinavia yang rata-rata orang menggunakan bahasa Skandinavia itu tidak banyak. Tetapi buku Steve Jobs dah keluar. Ya, sekarang ni hampir 2 tahun buku Steve Jobs yang dah keluar, terjemahan dalam bahasa Malaysia belum timbul. When you know Steve Jobs is one of the thinker, the shaper, the innovator of the future. We are not able to read them because we do not have the translation ready. Okay. Tapi kalau buku Steve Jobs itu dikatakan terjemah ini saya bagi dalam bentuk emas seberat buku ini, agaknya besok pagi dah keluarlah agaknya terjemahannya. Ya, buku-bukunya tebal. Dan sekurang-kurang ialah berkontan-kontan juga emas yang kita dapat. This is scheme of things yang menggusarkan saya. Kita nak ilmu, tetapi proses untuk membangkitkan ilmu itu tidak ada pada kita. Ya. Kita tidak seolah-olah peka dalam hal ini, tapi alhamdulillah Institut Terjemahan sudah mula mengorak langkah dalam bentuk. So it is important dalam hal ini kalau kita nak melihatkan hidupnya tamadun kita, buku, kutub khanah, perpustakaan adalah satu benda yang perlu kita jaga sebagaimana kita menjaga nyawa kita sendiri. Universiti yang pertama di dunia mengikut UNESCO adalah Universiti Al-Qarayn di Fes, Morocco. Bukan Oxford, bukan Cambridge, bukan Bologna, bukan Harvard, bukan Yale. This is a university first in the world, built dalam tahun 859 oleh seorang wanita Muslim bernama Fatimah Al-Fith. Ada orang mengatakan bahawa Islam do not encourage their women to study. Yet, the first Muslim woman built the first university in the world. Okay. Where is the disconnect? And dia membuat universiti ini berbentuk wakaf. Dan sekarang ini wakaf ini sudah berjalan 1,200 tahun and is still functioning. You go to the university, bukan saja universiti itu wakaf, air universiti itu juga wakaf. You don't have to pay a single cent to drink the water. Ya. Begitulah nilainya orang melihat bagaimana universiti pada ketika this is university. Dan letaknya di tengah-tengah, ya, di tengah-tengah bandar Fes itu sendiri. And if you go to this university, you'll find that the university is part and parcel of the community. It's part and parcel of the market. It is not isolated in some hill somewhere. It is together with the community. Dalam itu ada madrasahnya, dalam itu ada masjidnya. Ya. Malah dia bermula dengan masjid, kemudian dikembangkan sebagai universiti. Falsafahnya agak berbeza, ya. Dan dia ada concentric circles-nya, di mana kita melihat ilmu itu disebarkan dengan cara yang begitu sistematik kepada masyarakat mereka. It is a university, ya, very clean and very nice dalam konteks itu. It is supposed to be Fatimah Al-Fith dalam konteks yang saya ceritakan tadi. Di Cordoba, Andalusia, juga universiti yang dikatakan universiti yang pertama di dunia yang sekarang ini sudah diolah, ya, yang dijadikan University of Cordoba mengikut pemerintahan Spanyol. You know all this, yeah, I will not go into this details. Yeah. But the important things now is bila kita cuba melihat di mana permulaan semuanya ini. Yeah.
Kita tahu, kalau kita lihat di barat, pada ketika itu sudah ada the Emirates of Cordoba. Ya, bukan saja Emirah di Arab, sekarang ni ada Emirah di Cordoba. Ya. Kalau saya pergi scenario planning yang saya katakan tadi dengan Sohail, CIA membuat scenario planningnya dan dia ada 4 scenario. Salah satu pada scenario-nya is a caliphate of the world. Orang-orang CIA sendiri tahu bahawa akan muncul satu khalifah kalau mereka tidak menjaga dunia ini sebagaimana mereka jaga. Sebab itu kita lihat sekarang ini, pergolakan yang ada sekarang ini is to make sure that this caliphate does not emerge in whatever form or shapes. And this is the wars that have been fought at the moment. Yeah? War of terror and so on and so forth. Bukan saja di Cordoba, kita ada juga di Sicily, another Emirates. Yeah? Bukan saja di Pulau Sicily ini, there is a place called Bari, somewhere here. Yeah? Yes, at the mainland of Italy. Also another Emirates. Yeah? What is the relevance of all these Emirates? It's not about Islam per se. It's all about knowledge, and we'll get into that in a moment. Yeah? All this has connections dengan the Andalusian civilization, beginning with Cordoba, Toledo, Seville, Granada, and so on and so forth. Yeah? All this has meeting points bagi orang-orang Barat dengan orang-orang Timur bertukar-tukar bukan saja ilmu, tetapi juga banyak perkara-perkara lain. Ya? Pasaran-pasaran dan juga jual beli yang lain. Sudah ada satu interaksi di antara dunia Barat dengan dunia Timur, tetapi dunia Timur tetap tercicir dalam hal sedemikian. Bacalah buku yang ditulis oleh Jack Goody, yang merupakan Profesor Emeritus Socioanthropology di Cambridge, yang menulis satu buku tentang the theft of history, yang mengatakan bahawa many of the things that happens in the West belongs to the East. Yeah? And not only it belongs to the East, the West do not recognize that it comes from the East. This is the starting point of where the East and the West divides itself. Yeah? Dia meneliti model-model berkaitan dengan pembaharuan, which is the Renaissance, yang telah mengambil tempat budaya lain, khususnya Islam dan Cina. Beliau tekankan apa yang Eropah terhutang kepada pengaruh-pengaruh bukan Eropah. Alright? This is a scheme of things that is now beginning to happen. And there's another book yang dikata The Renaissance, Once of Many, yang mengatakan why are we talking about just the European Renaissance? There are many Renaissance in China, in India, in the Islamic world. And Renaissance mereka tidak ada bezanya dari segi manfaat dan juga sumbangannya kepada ilmu dan tamadun yang datang. Mengapa kita hanya memusatkan tentang Renaissance Barat saja? Mengapa Renaissance lain tidak kita bicarakan sekali? Yeah? Coming from Cambridge, you read this book, kalau kita hujahkan dengan orang Barat, mereka terkaku untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan yang timbul. So dalam hal ini yang penting bagi kita sekarang, untuk melihat apabila kita bercakap tentang universiti yang ada, kita hanya memusatkan kepada universiti-universiti yang kita tahu. The Ivy League, the Russell Group, the Group of Eight, and so on and so forth. Yeah? None of us will go back to Al-Qarain. None of us will go back to Cordoba. None of us will go back to Toledo, Granada, and Seville. Whereas the biggest library at that particular time was at that places. Yeah? Cordoba abad ke-10 sudah ada 400,000 buku. Di Durham, UK, library yang terbesar hanya ada 200 buku. Ya. Saya selalu buat perbandingan, kalau kita ambil Pulau Pinang, populasi sekarang lebih kurang 800,000. Cordoba abad ke-10 ada lebih 500,000. Ya. Tapi kalau kita tolak perpustakaan USM di Pulau Pinang, kita tidak ada 400,000 buku di Pulau Pinang. Ya. Di Cordoba pada ketika itu sudah ada 70 perpustakaan. Kalau kita tolak perpustakaan USM dengan universiti-universiti yang ada, kita tidak ada 70 perpustakaan di Pulau Pinang. Cordoba pada ketika itu sudah ada 500 perpustakawan.
pustakawan. Ya. My wife will testify that because she's a librarian. Di Pulau Pinang nak cari 50 pustakawan berdaih kita dibuatnya. Ya. And yet we talk about a knowledge society. This knowledge society has happened 1,000 years ago in a place called Andalusia. The difference is they are really concentrating on knowledge. We are not in the context of at least Georgetown. Mungkin juga di tempat-tempat yang lain. Yeah. So, kita hendak balik-balik kepada apa yang kita lihat sebagai ilmu dan gedung ilmu itu. Dalam hal ini, perbahasannya adalah orang Eropah telah mengatakan kepada kita, the first university in the world, until very lately, dia katakan is the University of Bologna. Established in 1988, run by the European monks, basically to teach, among other things, religious studies and of course some secular studies. Yeah. Ini diperdebatkan sehingga UNESCO masuk mengatakan no, the first university in the world is Al-Qarayn. You at best is the first university in Europe. Yeah. But then they will change the argument mengatakan we are the first university to use the terminology university. Al-Qarayn tidak menggunakan istilah university. Dia panggil jami'ah apa-apalah dalam bahasa Arab. And therefore, dia kata, this is the first university in the world. And then the arguments begin to develop, mengatakan bahawa kalau nak jadi universiti, ini mesti ada, ini mesti ada, ini mesti ada. Serupa jugalah dengan cerita ranking kita sekarang ini. Yeah. Kalau nak jadi world class university, mesti ada A, B, C, D, E, F, G. Kalau tidak, you are not world class. Dan kita kadang-kadang termakan dan terbeli dengan hujah sedemikian. Yeah. Bila saya ditanya world class university, saya akan bertanya, whose world are you talking about? Your world perhaps will have A to Z. My world do not have that. My world will have 1 to 3. You know? So who defines what is an issue, I think, that we need to start to crystallize. And this is where, again, Atma, I think, is important in trying to crystallize things and to get the concept and the criteria right as far as the Eastern and the Malay world is concerned. Yeah? So in Europe, the Latin word refers to degree-granting institution of learning where this form of legal organization are prevalent is called universitas. Sebelum itu istilah universitas ini tidak wujud. Di Nalanda baik, di Qarayn baik, di mana-mana baik. Mereka gedung ilmu dengan nama mereka sendiri. Yeah? And we don't have to be a university in this particular context. Back to the Roman days, the Greek days, the word university tak wujud. You have Academy of Athens, fine, but it is not a university in the legal form yang kita katakan. So dengan adanya Bologna mula membuat charternya sendiri. It is called the Magna Carta Universitatum. Dan salah satu daripada charternya mengatakan the principle 4 mengatakan a university is a trustee of the European humanist tradition. That finally becomes what the university is all about. So UKM nak menjadi university, fine, but you have to follow this. You have to be the trustee of the European humanist tradition. Yeah? That is one of the definition. Kalau nak masuk kepada charter ini, dia akan tentukan bahawa you subscribe to the European humanist tradition. It's very subtle. I think most Naib Chancellor does not know this. And we proclaim ourselves as a university, we are actually putting ourselves in a bind. Yeah? So UKM, seperti yang saya katakan tadi, if it is a repository of the Malaysian sort of knowledge and heritage, then it runs contradictory to this very fundamental principle. And therefore, is UKM University ataupun tidak mengikut definisi Magna Carta Universitatum ini. So, di sini mula perdebatan yang akan timbul. Sekarang ini ada satu lagi yang dipanggil sebagai the Bologna Process. Apabila Bologna meraihkan 900 tahun ulang tahunnya, mereka mengadakan this Bologna Process. Dan Bologna Process ini lagi sekali mengatakan bahawa mereka nak menghidupkan apa dipanggil sebagai the European Higher Education Area.
the word European is very distinctive. Yeah? And it's shared among European countries. For non-European who wants to come in, you must sign a convention called the European Cultural Convention. If you are not part of the European Cultural Convention, you cannot be part of the Bologna process. Kosovo is not. And therefore, it cannot be part of the Bologna process. So there is deliberate attempt to redefine, yeah, to put things on your way, so that at the end of the day, you are out of the picture if you don't commit to their substantial values and also paradigms. So how do we, oh God, this is, dia dah mula meragam. Sepatutnya ada beberapa anyway. Ini menunjukkan, if you look at the ujung anak panah ini, ada budaya Eropah, budaya Greek dan Rom. Daripada budaya Greek dan Rom ini baru tercetusnya Renaissance, ya. Dan Renaissance ini akan mencetuskan satu lagi cara pemikiran, the age of reasons, everything must be reasons, and it's called the Enlightenment. Dan ianya berpusatkan kepada 3 prinsip. Satunya adalah falsafah Yunani, the Greek philosophy. The other one is perundangan Rome, Roman law, and the third one is Christian theology, or the church theology. Church dulu, ya, that literally looks at the Bible. Kalau dia kata God creates the world in 7 days, 7 hari lah. Yeah, it's Monday to Saturday, and on Sunday God rest. Yeah, that is a kind of philosophy. This is where the Renaissance come into the picture. From the Renaissance kita ada the scientific revolution, kita ada the industrial age, and from the industrial age barulah kita ada the modern age where the university function as it is. The assumption of the modern age is on these 3 principles. The knowledge base is on these 3 principles. Yeah? Saya ada seorang sahabat yang saya bawa ke University Al-Bukhari, yang mathematician and a philosopher. And dia bertanya first of all pada student dia, when you do calculus, why do you have to calculus with limits? Siapa buat calculus kan ada limits kan, from 1 to top. Dia kata, why do you want to do calculus with limits? Why can't you do calculus without limits? Yeah? Saya cuba bawa dia ke USM, the whole faculty of mathematics rejected him because everybody say calculus must have limits. This guy say calculus can do without limits. Yeah? Falsafah dia lain. Saya tanya dia, why is this important? Dia kata, there's some theological principle when you do calculus with limits. You must free science from that theological principle. Yeah? The theological principle is that God creates the world within certain limits of days, 7 hari, and therefore the calculus has to have limits. Otherwise, the church at that particular time will not accept your mathematics. Yeah? It is in the book that I gave you, Dato'. Tapi saya katakan, can you do calculus without limits? Dia kata, yes. Prove it to me. Dia organize 6 cohort. 3 pelajar buat calculus without limits, 3 pelajar buat calculus with limits. Dan kesudahannya yang buat calculus without limits ini menyelesaikan masalahnya dengan lebih mudah berbanding dengan pelajar yang membuat calculus menggunakan limits. Mengapa? Dia kata pelajar-pelajar yang without limits ini are free from that theological interpretation. Whereas the one with limits needs to embrace that theological principle. Yeah. Ini bagi saya satu perkara yang baru. Yeah. Kesudahannya sebagai Naib Chancellor, saya rasa bersalah. I don't know this. And therefore, I try to organize another mathematics class. And ini kesudahannya Al-Bukhari kita buat ini. They teach calculus in Al-Bukhari is without limits. And arriving at the same point. Yeah? So this is where I think the deviation will be when we begin to look at the detail of how knowledge are assumed and based on. And which we do not have. Saya do not have because when I do science, I do not do philosophy of science. I do not do history of science. Yeah? Asas kepada semua ilmu saya rasa adalah sejarah dan juga falsafah. Oleh itu saya menjadi seorang saintis yang diajar untuk membuat pen, kemudian dikomersialkan sebagai satu inovasi,
kemudian saya dapat wang daripada ini, sama ada pen ini berguna ataupun tidak, bukan soal bagi saya. Ya? Sedangkan kalau saya ada falsafah tentang sains itu, saya akan bertanya perkara dengan lebih mendalam lagi. Ini tidak ada upaya bagi saya kerana ilmu kita dibataskan dengan perkara-perkara yang tertentu. Ya? Dan yang paling penting dalam pergerakan ini semuanya adalah diasaskan daripada tamadun-tamadun barat. I'm not saying West is bad. Yeah? But what I'm saying is that it is not a complete picture of what knowledge should be. Yeah? Ini semua adalah falsafahnya barat, ya? Pendukungnya barat, kesudahannya juga adalah barat. Yeah? What does it mean to us? So di antara abad ke-5 hingga ke abad ke-15, 1000 tahun lamanya, orang barat hanya menukilkan satu perkataan ataupun dua perkataan mengatakan this is the dark ages. Dalam the dark ages bagi mereka nothing happens. Yeah? So you have to contend with the jump between the 5th century to the 15th century that nothing happens, only the Romans and the Greeks are doing work. Orang lain tamadun macam yang terlihat tadi, ya, tamadun Cina, tamadun India, tamadun Islam, tamadun apa saja, Parsi, tidak ada peranannya sama sekali dalam mentafsirkan the modern age ini. And this is the latest that I got. Kalau melihatkan misalnya, this is a time series of distribution of biographies on the Wikipedia over the last 5 century, ya, ataupun 5 abad yang lalu, semuanya berpusatkan di barat. Here, it begins all here. Yeah? Whereas civilization begins somewhere else, kita katakan tadi. Yeah? Tapi tafsirannya sekarang semuanya berpusat di sini. Dan dia berkembang, dan berkembang. Bila kita berkembang, dia juga terus berkembang. Maknanya dominasi ilmu itu masih berpusatkan di dunia barat. Yeah? Seolah-olah bagi saya, ada satu penulisan mengatakan, only Westerners held the key to knowledge about the past. The guiding benevolent hand of all-knowing West was therefore in the best interest of the East. So kita ni hanya menerima sajalah. Ya, kita tidak menyumbang dalam konteks ini. So soal globalisasi, soal pengantarbangsaan, soal student exchange, semua yang kita katakan sekarang ini dalam universiti kita, kita hanya penerima. Kita tidak langsung menyumbang dalam konteks ini. Seolah-olah bagi saya, ya, kita telah dipetak-petakkan. Ya. Ini example yang paling mudah bagi saya adalah bila kita berjalan ke luar negara. Saya nak ke Eropah sekarang ini. I cannot bring a 3-pin plug. I must bring a 2-pin plug. Yeah? If I want to go to the US, I must bring 2-pin plug tetapi panjang. Dia tak boleh bulat pula. Yeah? Maknanya, kalau kita nak masuk ke Amerika, the knowledge that we bring back is as defined by them, not defined by us. Yeah? We are only good in our own area where the 3-pin plug works. Away from the 3-pin plugs area, it does not apply to us anymore. This kind of compartmentalization yang saya rasakan memusnahkan ilmu secara keseluruhannya. But we cannot fight this if we are not systematically ready. Misalnya lah, you want to organize the world, semuanya pakai 3-pin plug. It'll be a mess. Yeah? We must know how to actually work around this kind of compartmentalization, and this is something that we need to do. So, apa dilemanya sekarang bagi kita apabila kita tahu bagaimana susun atur ilmu yang kita panggil sebagai ilmu moden ala barat sekarang ini? Kalau kita lihat daripada ilmu Yunani kepada ilmu barat, ini yang dikatakan penting because there is an intersection point. Ya, permindahan ilmu daripada tamadun Yunani, tamadun Rom kepada tamadun barat. Ini dia punya titik pertemuan di antara dua itu. Tetapi kalau kita lihat dari sejarahnya, ada satu lagi tamadun that intersects between the three, and this is the Islamic civilization. It is impossible, mustahil untuk kita memahami perkembangan ilmu di barat tanpa memasukkan tamadun Islam, kerana di Baitul Hikmah tadilah semua terjemahan-terjemahan daripada Yunani dan Rom
dilakukan untuk menyelamatkan apa yang ada pada ketika itu yang sudah hilang di dunia barat. So that intersection point, it is important. Yeah? And there's another intersection point yang juga penting, which is the Christian, but the Orthodox Christian, which is very Eastern in the way of philosophy, yeah, compared to the Western Christian. And there are many intersection points. Tapi intersection point ini tidak dikira apabila dikatakan bahawa this is a dark age. Yeah? Dengan menggunakan dark age, everything else do not count, everything else collapses to almost zero. Right? So dunia lain pun tidak ambil kira, walaupun there is an intersection point. Kalau kita ambil ini graf dunia Yunani, kita dapati daripada Mesir, daripada Egyptian civilization sudah ada intersection. Yeah? From other civilizations sudah intersection. But to the Western mind, there is nothing to do with them. Yeah? They only want to look at how the Greek handles it, and they take it from there. Yeah? And therefore, when we talk about the Dark Ages, basically, kotak hitam yang kita cuba nak faham sekarang ini, sebenarnya menidakkan semua tamadun-tamadun yang berlaku selain daripada tamadun Rom dan juga tamadun Yunani. Dan kerja kita sekarang bagi saya adalah untuk memetakan balik. How do you now redefine this knowledge sort of realm for us to actually work through? And therefore we need now to recognize bahawa banyak tamadun-tamadun yang terlibat. Dan salah satu daripada tamadunnya adalah tamadun Islam yang sebenarnya perlu kita rungkai dalam konteks ini. What is the black box? Kita tahu MH370 black box ni. Kita nak mencari black box. But this is our black box, a mental black box yang ada pada orang-orang Islam dan orang-orang Melayu khususnya. Kita mula mengiktiraf bahawa there is already a civilizational contribution from the East, at least to the Mesopotamian, the Egyptian sort of line. There's also the other civilizational component from the other civilizational part, the Indus Valley, orang India, the Shang Dynasty ataupun the Yellow River Valley, the Chinese, the Iraq, the Mesopotamian, basically are the Muslim civilization. Yeah? Ini kita kena reconstruct balik. And from then, baru kita faham where the civilization of the West comes in the context of Renaissance. Tapi bila kita mula masukkan the ingredient of the Chinese, the Indians and the Muslims, then your enlightenment do not become the enlightenment that we know. Yeah? It is not just the reason alone. Dalam orang Islam memahami bahawa ada roh, ada kalbu, ada jiwa dalam ilmunya yang telah dikeluarkan dalam Renaissance Barat. Yeah? Oleh itu apabila kita melihat dunia moden sekarang ini, kita perlu interpretasikan dunia moden ini. Yeah, yang dikatakan bahawa the age without the soul. Yeah? And therefore, moving on, we need to reconstruct it. I'll give you a very simple example. Yeah? Kalau kita bercakap tentang sains, sekarang ini semuanya berpusat kepada Newton. Tak ada Newton, tidak ada sains dalam konteks yang ada sekarang. Yeah? Dan Newton ini dipengaruhi oleh semua orang-orang di kelilingnya yang mempunyai ilmu-ilmunya sendiri. Ya? Baik Copernicus, baik Brahe Tycho, baik semua, Kepler dan sebagainya. Dan juga oleh falsafah-falsafah seperti Descartes, Bacon dan sebagainya. Ini dipusatkan dengan Newton dan dikatakan bahawa this is a new scientific age with that assumption is given by Newton. The rest do not count because this is a dark age. Nothing happens in the dark age, you don't have to worry. The consequence of that, banyak perubahan-perubahan berlaku. Baik perubahan dalam pemikiran, ya, institusi pembelajaran, etika, ya, ajaran gereja itu sendiri. Dari sains dan teknologi, akibatnya kita dah mula merasakan sains dan teknologi yang dikatakan tidak ada roh tadi, apa akibatnya sekarang ini. Ya.
Dan kita melihatkan bagaimana sastra berkembang dengan nilai-nilai yang ada. Semua ini menukar budaya, menukar pandangan alam, menukar konsep. Dan konsep ini sekarang ini yang kita kenali sebagai konsep yang sekarang ini dipersoalkan. Yeah. It's a very good lecture by William Reeds from Columbia University. Dikatakan, the modern techno-industrial society is a product of the Enlightenment age and is deeply rooted in the philosophers that we refer to, yeah? Descartes and so on and so forth. This perspective sees human as somehow separate from the biophysical world, assumes we are masters of nature, and enables us to act as if society is not subject of serious ecological constraint. Dualism, the companion of explanatory materialist worldview, which is the worldview that we inherit now in our universities, are arguably the major source of many so-called environmental problem confronting mankind. And not only environmental, all other crises, ethical, moral crises at the same time. That is a consequence of this renaissance that we talked about. We therefore get knowledge, but we do not get the wisdom. Yeah? And therefore knowledge becomes about employment and employability. So saya selalu mengatakan bahawa anak didik saya keluar dan dia sekarang ini diberi pekerjaan oleh syarikat tembakau. Adakah saya berbangga? Saya tidak berbangga. Kerana anak yang didik ini tidak tahu bahawa bekerja dengan syarikat tembakau akan membunuh juta nyawa. Ya? Jutaan nyawa daripada kecil hinggalah sebesar-besarnya. We do not make that distinction. We cannot make that distinction. Yeah? We have lost the wisdom of making that distinction. Knowledge is just good to make money for that particular person to live. And that is the knowledge that we get. Ini yang dikatakan ilmu tanpa roh tadi. Yeah? Kita balik kepada cerita, this does not work. Ini lain. If you can imagine the Newton punya diagram tadi itu, Newton punya diagram ini, di sebelah ini ada Copernicus. Yeah? Copernicus sebenarnya mengambil konsep the heliocentric world from a person called Ibn Shatir 200 years ago. Yeah? Oleh kerana ini the Dark Age, Ibn Shatir tak masuk dalam ceritanya. Yeah? Sedangkan Ibn Shatir takes it from Al-Nafis, Al-Nafis takes it from Al-Tusi, Al-Tusi takes it from the whole bunch of knowledge yang ada di Baitul Hikmah tadi itu. Yeah? Dan Baitul Hikmah ini juga mengambil daripada budaya-budaya China dan India. This whole sequence dalam konteks ini tidak berlaku. Hanya kita faham sekarang ini, Copernicus create this invention, nobody else comes into the picture. Yeah? And therefore, if we really drill down into where knowledge comes, kita dapati sumbangan yang ada daripada dunia moden sekarang ini cukup kecil. Tidak sebesar mana yang kita dimaklumkan sekarang ini. Oh boy, this is not good because this is an important slides for me. Okay. What this slide shows is basically permindahan ilmu, daripada dunia luar, daripada dunia temadun lain. Kesudahannya semuanya berpusat satu tempat yang dipanggil sebagai Baghdad. Sebab itu Baitul Hikmah itu hidup. Daripada Baitul Hikmah ini dia akan berpindah kepada Kairo, dia akan pindah kepada Cordoba, tempat-tempat yang saya katakan tadi. Dan dalam situlah akan hidupnya satu lagi budaya ilmu yang bukan saja menghidupkan ilmu yang ada, tetapi menghalusinya, memberi dia nilai-nilai yang tertentu dalam budaya-budaya yang membantu untuk menterjemahkan karya-karya tersebut. Timbulnya satu konsep ilmu yang baru yang disumbangkan oleh budaya-budaya lain. Daripada itu, baru kita mula mengembangkan ilmu ini kepada dunia-dunia yang lain. Now, let's go to very quickly into another dimension. Apabila kita mula melihat bagaimana budaya timur sudah memberi sumbangannya sendiri,
Dan kita boleh sekarang ini menghujahkan bahawa dalam abad ke-21 ini, apakah bentuk ilmu yang ingin kita bawa? There's now a work yang mengatakan the demise of the Western civilization, and he has worked it out. The demise of the Western civilization will happen in the year 2073. It's a book by a paper by Oracas and McKinnon, I think. Yeah? Dia mengatakan bahawa ini akan berlaku selagi tamadun moden sekarang ini tidak berkisar daripada tempatnya. And this is something I think which is important. Yeah? So we need now to think of how this happens, and this happens from the ecological dimension yang kita lihatkan. Yeah? Dia akan mengatakan dalam konteks ini bahawa akan menjadi satu lagi bencana alam yang besar-besaran yang akan meruntuhkan tamadun yang baru ini. And this is something that is predictable, and it is predicted scientifically, yeah? And it is also now seen, walaupun ilmu berkembang, the number of people who cannot read and write has decreased, yeah? But then the world is still in a very, very flux, because the knowledge has no wisdom. Ini dia punya punchline. And the concept of wisdom then becomes an important thing. Dia kata bahawa we need now to actually work and avoid this risk by bringing this wisdom and this soul into knowledge again. Yeah? I will skip this, but I will just want to let you know, kebanyakan daripada tamadun-tamadun yang dulu hancur adalah kerana ecological dimension. And this is something that comes out of new scientists. Kalau kita lihat tamadun-tamadun mana saja, ya, semuanya punah kerana bencana-bencana alam. And it's not a coincidence. So apabila mereka mentafsirkan bahawa tamadun ini akan berakhir pada tahun 2078, they've already calculated from this diagram that the environmental condition pada ketika itu will not be able to sustain the kind of civilization we've got. And that civilization, as predicted by Khaldun, will probably have to go. Right? And we have seen this, yeah, krisis-krisis yang ada. And we have also seen, ini dipanggil sebagai technological advancement, TV besar menjadi TV kecil, yeah? Tetapi orang kecil menjadi orang besar. Basically, yang Datuk kata tadi, pantun, wisdom dalam hikmah pantun yang kita ada dalam budaya kita tidak terjemah, tidak diterjemahkan, malah ditinggalkan. Yeah? And therefore keruntuhan tamadun ini akan berlaku dalam konteks ini. This one we have seen, yeah? Crisis of 2008. Jeff Sachs mengatakan it's not an economic crisis, it is a moral crisis. Back to the question of values, back to the question of jiwa, roh dan juga kemanusiaan itu sendiri. Ini juga sudah berlaku, ya, oleh kerakusan manusia tadi. Dia balik-balik kepada di mana, where are the sources, and this is a war that we fought today. This is a war of resources, nothing to do with anything else. And there is also a good statement by Rupert Murdoch mengatakan we have been living in the Western world way above our means. Yeah? If you want to live like an American, you need to have 5 universe to support you. If you want to live like an European, you need 3 worlds to support you. Yeah? If you want to live like Australian, you need 2 worlds to support you. And we don't have those worlds. We have only 1 world. Okay? So above our means, it has been a great blink, and the time has come to live through the correction. And the correction bagi saya is to go back to the knowledge base that has been misinterpreted, the kind of assumption that we use that has not been working well, and then we need to revise that. Okay? Let's forget about this also. And let me go to just the basic kesimpulan. So dalam anjakan kita yang nak kita lakukan ini, bagi saya adalah pertamanya adalah untuk melihat di mana kita nak membawa abad ke-21 ini. Ya? Ledakan ilmu sudah berlaku, tetapi ilmu yang macam mana? Adakah ilmu ini boleh menyelesaikan masalah-masalah bukan saja sekarang, tetapi masalah-masalah dulu yang melunaskan ilmu-ilmu yang ada sekarang ini? That is a big question for us. Ya? Seorang cendekiawan
di dunia Eropah, Ali Mizrahi mengatakan Western culture is a dominant global culture. The validity of this culture needs to be challenged, and it is being challenged. Yeah? And the title is very good. Dia kata Pretender of Universalism. Yeah? Pura-pura ini satu perkara yang agaknya universal, tetapi sebenarnya benda ini very provincial, very European, very Western. It's nothing to do universalism. Yeah? Western culture in the globalizing age. This is about bringing back roh. Yeah? Bagaimana kita memanusiakan universiti ini balik. Bagaimana kita memberi nilai dan juga kemanusiaan kepada universiti kita. Baik universiti yang terkemuka ataupun tidak. How do you humanize university? And this is where bila saya di Al-Bukhari, kita membawa satu konsep yang kita panggil the human university. Gabungan perkataan human dengan university, kerana kita perlu menukar metaforanya. If you don't change the metaphor, then the mindset do not change. Yeah? The moment kita kata the human university ataupun dalam bahasa Malaysianya insan university, kita mula melihat bahawa universiti itu mempunyai satu fokus kepada insan dan keinsanan, kepada maruah manusia, kepada nilai kemanusiaan, kepada pensejahteraan manusia. So we do not accept as a university ada yang terlampau kaya dan ada yang terlampau miskin. Yang kaya boleh masuk universiti yang baik, yang universiti tidak boleh masuk universiti. Ya? Bagaimana kita hendak humanize this university? Malah kalau kita lihat, ini masalah yang ada sekarang ini. Di university, we are now become very mechanical because university kita adalah seolah-olah satu gedung, satu factory. Ya? Bagaimana tidak, pelajar-pelajar tahun satu masuk seolah-olah satu raw material. Ya? Pergi ke Dewan Kuliah 1, Dewan Kuliah 2, Dewan Kuliah 3, operatornya pensyarah. Value add, nilai tambah, nilai tambah, nilai tambah. Di hujung proses ada quality control, kita panggil exam. Ya? Siapa lepas quality control ini masuk conveyor belt yang kedua tahun 2. Same process. Kuliah 1, kuliah 2, kuliah 3, there's different operator maybe. Ya? Habis tahun 2 masuk tahun 3. Habis tahun 3 final exam. Siapa pas akan pergi ke pasaran, employment, employability. And that's all. Yeah? And that's all. And then kita akan dikira lah KPI-nya apa, ISI journal-nya apa, yeah? And all those things that we know. And orang yang keluar bukan insan, kita panggil dia modal insan. Yeah? I always ask them, dalam modal insan ini hatinya di mana? Dalam modal insan ini kalbunya di mana? Sampai sekarang masih belum ada jawapan. Clearly, modal insan is about training a person for a job market. And that's about it. Yeah? We need to change that, saya rasa, into this living university. Yang ada jiwa, yang ada kalbu, yang ada jantung. Yeah? Yang agaknya organik bentuknya, maksudnya dianya mempunyai akal dan sumbernya adalah daripada masyarakat kelilingnya. Ya, dapat menghirup nilai-nilai sejagat dan juga di sekitarnya. Ya, berpaksikan kepada fitrah, berakar umbikan kepada kalbunya. Dalam kita memahami ilmu is not just the mind, the heart is also the seat of intellect. I always say that the heart of education is education of the heart. Yeah? But at what point do we educate the heart? Given the assumption of knowledge today, with the Renaissance philosophy, the heart is not educated. The heart malah abdicated away. And kita dan berpusat kepada manusia, insan dan keinsanan itu. Bukan saja modalnya, tapi manusia itu sendiri. So that will be the final point dalam kita cuba mengolah balik. Ya, membawa balik satu tamadun yang mempunyai perasaan, jiwa, ya, dan kefahaman tentang kemanusiaan itu sendiri dalam konteksnya sendiri. Inilah satu saya rasa percubaan yang kita cuba bawa dalam perbahasan-perbahasan yang terpaksa bermula dengan bagaimana kita mengeluarkan
cara kita berfikir yang lama dan memasukkan cara berfikir yang baru. Not easy. Masa saya di Al-Bukhari, kita jemput Datuk Prof. Hud Saleh untuk mengolahkan the new school of social science and humanities, dengan memugar semula kefahaman what is social science and humanities. Malangnya tidak dapat kita implementasikan, tapi the blueprint is still there. We are now insyaAllah trying to implement it in some other ways. So saya harap dengan pembentangan yang sedikit ini yang saya rasakan perkongsian yang saya lalui, satu perjuangan bagi saya untuk melihat bagaimana universiti ini boleh diolahkan semula. Dan universiti yang ada ini bagi saya still tentatif bentuknya. Tidak akan dapat menjangkau apa yang kita nak bawa. Kita perlu membuat satu lagi perubahan yang besar. Dan saya melihat kepada ADMA dan UKM sebagai sumber inspirasi untuk menjana ini untuk ke hadapan. Sekian dulu, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.